也是妇女家庭及社会发展部长的副首相德叙万阿吉萨指出，在未来不孕症有可能会被列为一项受到保险保障的疾病。万阿吉萨将会与部门和利益相关者展开讨论后才做出定夺。万阿吉萨出席了国家人口及家庭发展局生育圆梦40周年活动，并发表谈话。Pada masa ini, kadar kos yang masih tinggi menyebabkan masih ramai lagi pasangan tidak mempunyai ruang untuk mendapatkan rawatan subfertility. Kos rawatan subfertility dianggarkan antara 1,000 tu nam macam murahlah sikit kan sampai ke 12,000 ringgit. Atas dasar ini juga saya menyeru kepada semua majikan, syarikat-syarikat insurans dan institusi-institusi yang berkepentingan agar berkolaborasi dan berganding bahu dalam usaha membantu masyarakat mendapatkan rawatan subfertility.国家人口及家庭发展局为国人提供了多项不育症方案，其中就包括了为符合条件的 B40 低收入群体和 M40 中等收入群体的国人负担不育症治疗的费用。万阿吉萨也提到，国内的企业和雇主可以考虑为不孕的员工提供福利，如果员工因为面对财务困难而无法取得治疗，那么公司能够为雇员提供特别的奖励金或融资，协助他们获得治疗。